Okay, so kita try buat exercise untuk soalan reinsurance. Kalau awak faham apa yang Saputra cakap pun tak apa, boleh refer. Sama je benda yang sama. Okay. Ini soalan June 2018. Okay, reinsurance program is, ini soalannya. Reinsurance program is arranged as follows. First layer, 60% quota share, maximum limit of 2 million. Second layer, 4 line surplus. Nampak eh? Dia combine quota share dengan surplus punya treaty. Okay, 4 line surplus. Right? Bila dia kata 4 line surplus, maximum limit yang dia nak retain berapa? Okay, which is, maximum limit yang dia boleh provide atau transfer kepada reinsurer adalah 2 juta. Kan? 2 juta. So, kalau 4 line surplus, maknanya 4 kali ganda daripada jumlah 2 juta ni lah, which is 4 kali 2, 8, so 8 million. Okay, right? Dan bila dia kata first layer, 60% quota share, so awak kena ingat, maknanya dekat sini, saya conteng ya, right? Tukar warna merah. Okay, kita conteng. So, kalau dia kata 60% quota share, makna itu adalah jumlah yang dia transfer kepada syarikat reinsurans. Bermakna, cedent company, cedent, saya contoh sikit kat sini. Cedent company akan retain sebanyak, ataupun retain, cedent company akan retention sebanyak 40%. Macam tu, okay. So, kalau 60% quota share, bermaksud cedent company akan retention sebanyak 40%. Dia kekalkan 40% dia punya tanggungan, lagi 60% mungkin akan ditransfer kepada syarikat reinsurance. Okay, alright. Tapi ada 4 line surplus up to this amount lah. Okay, 2 juta dan 4 line surplus 8 million. Okay. Based on the following, calculate the reinsurance allocation. So, awak kena kira lah allocation untuk sum insured seperti di bawah. Pertama adalah sebanyak RM80,000, kedua RM800,000 dan ketiga 6.500,000. So, how to answer? Okay, macam mana nak jawab? Okay, biasanya senang kita buat table lah. So, kita insert table. Right, 1, 2, 3, 4. Okay, you can make it 5 lah senang. 5 row, okay, 5 column. Okay, pertama dalam ni adalah sum insured. Sum insured, okay. Right, sum insured. Saya unbold di sum insured. Ataupun macam Saputra buat GSI kan. GSI tu maksudnya gross sum insured. Sama je, right? Dalam ni, awak buat kolom untuk retention. Berapa iaitu, berapa yang tadi yang dia nak retain? Selebih daripada 60% tadi, iaitu sebanyak 40%. Okay, so 40%. Right? This one. 40%. Okay. And quota share. Okay. Dalam ni next adalah quota share. Kalau tulis tangan tu senang, memang guna buat jadual macam ni lah. Senang nak bezakan. Kita say quota share surplus. Next adalah surplus berapa? Surplus dia mention tadi kan 4 line surplus. So, awak tulis dalam tu 4 line. Okay. Daripada jumlah yang dia nak retain tadi. 4 line surplus. Right. Dan next adalah facultative. Facultative ni pilihan lah, sama ada dia nak nak transfer ataupun tidak lah. Pilihan tu kepada syarikat di insurance. Saya kecilkan sikit. Make it 20. Senang lah tengok nanti eh. Okay. Right. So, kita buat 3 lagi row. 1, 2, 3. 3 row ni untuk ni lah. Untuk tadi. Pertama, RM.
sum insured ni berapa? RM80,000. Okay. Kedua, sum insured ni adalah sebanyak RM800,000. Okay. Ketiga, RM 6.5 juta, RM6,500,000. Okay. Macam ni. Alright. So dekat sini kita akan kira one by one. Okay. So daripada retention, so kita ada berapa tadi, which is retention sebanyak 40% daripada jumlah limit dia adalah 2 juta. Okay, 2 juta. Right. So 40% daripada 2 juta. 40% daripada RM 2 million. Okay. Berapa dapat? RM 800,000. So untuk ni, dalam ni, pengiraan kita nanti dalam ni, jangan lebih RM800,000. Sebab dia memang setakat tu je limit dia. 40% daripada 2 juta adalah sebanyak RM800,000. So, apa saja number yang awak kira dalam ni, dalam ni, dalam ni, jangan lebih RM800,000. Okay. Untuk yang ni pula, quota share. Yang ni kita tulis sebagai, bukan jawapan dia, ini sekadar rujukan lah. Untuk kolom atas ni sekadar rujukan sahaja. Okay. So 60% daripada maksimum 2 juta kan, daripada jumlah ni, yang tadi 2 juta. Sorry, saya lupa nak buat 2 mil. Senang. Okay, 2 juta. Alright. So 60% darab 2 juta, awak akan dapat berapa? Iaitu RM 1.2 million. Okay, 1.2 million. So itu adalah jumlah yang kita akan dapat lah. So dalam ni juga sama, jangan lebih lah 1.2 million. Jangan lebih quota share 60% tadi. Okay, untuk four line surplus, okay, besarkan sikit. Untuk four line surplus ni, right, which is 4 kali maksimum, okay, yang ditanggung oleh syarikat reinsurance, okay, adalah sebanyak 4 line surplus setakat tu je. So bermakna berapa yang dia nak tanggung, okay, 60% tu sebanyak 1.2 juta. So 4 kali RM 1.2 juta. So awak akan dapat berapa? Sama dengan RM 4.8 juta. So dalam ni nanti tak boleh lebih nilai tu lah kalau ada. Okay. Biasanya kita kira yang ni je, antara retention dengan quota share. Okay, saya tunjuk. Okay. Untuk first sum insured sebanyak RM80,000, untuk 40%, maknanya awak akan darab 40% daripada RM80,000. So, berapa? RM 32,000. Mana dapat 32,000? So, contohnya, iaitu RM 80,000 sum insured awak darab dengan 40%. So, that's why awak akan dapat 32,000. Okay. Untuk next, RM800,000, awak akan darab dengan 40% juga. Okay, RM800,000 darab 40%, so dapatlah kat sini RM320,000. Okay, faham ya? Right. So next, 6.5 juta. Sama juga, RM 6,500,000 darab. Okay, kita akan darab dengan 40%. So awak akan dapat kat sini RM berapa? 6,500,000 darab 40%.
So, kita akan dapat 2,600,000. Okay, perasan tak jumlah tu melebihi retention 40% sebanyak maksimum 800,000. Oh, dapat 2 juta lebih. So, tak boleh lah. Tak boleh letak nilai tu dalam ni. Salah nanti. So, untuk tangga ketiga, 6.5 juta ni, terus ambil yang maksimum limit yang ni, 800,000. Tak payah kira dah sebenarnya. Okay, letak je terus 800,000. Kenapa? Sebab dia memang tak boleh exceed jumlah retention yang asal. Dah limit kat sini. Kan? So, setakat 800,000 sahaja. Okay, faham. Alright. Okay, next untuk quota share. Okay, untuk quota share, 60%. Okay, sama juga. Untuk quota share, 60%. Semua yang ni. Tangga pertama, RM80,000. Sum insured yang pertama, RM80,000. Darab, 60%. So, awak akan dapat kat sini, RM48,000. Okay. Second, RM800,000 darab juga dengan 60%. So, awak akan dapat kat sini RM480,000. Okay. So, yang ni samalah. Kalau kita kira, memang akan lebih jumlah 1.2 million. Okay. So, direct je. Ambil terus limit dia. RM1,200,000. Normally, kebanyakan soalan kan, memang yang sum issue yang ketiga tu dia akan buat lebih daripada jumlah retention dan limit quota share dia. Okay. So, biasanya kita akan ambil balik figure kat sini lah yang maksimum yang kita kira tadi. Okay. Faham ya? Right. So, this is the answer. Okay. Untuk surplus, kita tengok eh. Ada surplus, ada lebihan tak? Tak ada. Dia tak sampai pun jumlah limit yang atas ni. Kan? So, sini kosong. Tak ada apalah. Buat kosong pun boleh. Okay. Right. And then, last kali. Okay, last kali. Yang ni ada disebabkan dia punya limit ni kan. Kan tadi dah exceed dia punya ni. So, ada lebihan. Ada lebihan kat sini. Which is, awak kena ambil lebihan tu tadi letak dekat sini. Okay. So, RM800,000 campur 1.2 juta. Berapa? 2 juta kan? Right. Campur dulu. RM800,000 kan? Kita campur RM 1.2 juta. Saya ringkaskan. Awak akan dapat RM 2 juta. Betul tak? Right. Cuba kira lah. Kan? So, berapa nak letak surplus kat sini? Tolak je. Ambil 6.5 juta ni. Tolak 2 juta. So, 6,500,000 tolak balik 2 juta tadi. So, awak akan dapat dekat sini RM 4,500,000. Okay. Macam ni lah. Cara nak jawab dia. Kata-ketik tak ada. Biasanya yang ni pilihan ni. So, sini pun kita tak perlu nak buat pilihan kata-ketik. Sini pun tak sebab masih lagi dalam kota dia. Sini pun tak. Okay. Macam tu je lah jawapan dia. Right. Yang penting ini jawapan ni. Ini. Ini. Ini yang ni. Ini yang ni. Dan juga yang ni. That is the most important lah. Okay. Right. So, dalam test nanti, just jawab jawapan sahajalah. Jawapan mungkin dia tanya untuk yang sum insured pertama ni berapa? Berapa untuk 40%? Untuk 60% berapa? So, just jawab yang ini sahaja. Okay? Right? So, inilah cara nak kira untuk soalan yang macam ni. Ada first layer, second layer. Macam ni. Okay? So, I hope you boleh faham lah. Okay, dia punya pengiraan. Tak susah sangat. Cuma nampak pening lah untuk awal-awal ni kan. Right? Tapi hopefully boleh buat lah. Okay.